Halo, bersama dengan saya, Cikgu Ferry. Hari ini kita akan belajar topik di dalam bab 3 iaitu proses reka bentuk. Definisi projek brief. Project brief ialah satu proses perbincangan awal antara dua pihak, iaitu pengurus projek dengan pelanggan. Tujuan utama perbincangan ini adalah untuk mendapatkan maklumat secara terus daripada pelanggan mengenai produk yang ingin dibangunkan, tandakan ciri-ciri project brief.